dah sampai kita punya lamp card untuk petang ni. So nanti sekejap kita try rasa macam mana. Tapi sebelum tu kena pergi ambil sudu garpu dulu. Tertinggal. Okay, sekarang kita tengah try lamp card. Order kat sini tadi. Okay, kalau tengok ni, nampak tak? Nampak tak kat situ? Okay, terasa dia. Yeah, confirm memang sedap. Dia punya bakar dia memang sekata. Rasa kambing tu memang naik rasa dia. Dengan dia punya sos. Campur dua macam ni. Memang A. Tapi entah tu saya nak bagi sikit kat petugas-petugas kita kat sini. Okay. Silakan. Seorang lagi ya. Sudah tak? Apa nak potong tu bang? Anu ha, ini dah meh. Okey. Nah, Nida punya. Ni bagi kat Nida pula. Sedap tak? Sedap. Okey. Okey. Ni dia. Memang A yang dia punya ni. Tapi kalau nak potong tu ni apa? Ni apa? Okay, chicken curry dah sampai. Sedap. Sedap. Memang sedap kan? Ya. Perasaan dia macam mana? Gembira ke? Sedap. Sedap. Okey. Okey, fine. Macam mana rasa chicken curry kat sini? Rasa je sangat sedap. Sedap. Sedap sangat. Beza dengan yang buat tempat lain lah. Beza jugalah sebab sos dia lain. Sos dia? Apa lagi selain daripada sos? Selain daripada sos, dia punya pinggan pun besar. Jadi macam dia tak buat apa-apa tapi macam wow. Chicken man. Okay. Dah 1, 2, 3, 4, 1 more. Kalau baby dah makan sedap macam ni, maknanya jujur lah tu memang sedap lah. Okay, nampaknya Naila sendiri yang ambil sendiri daripada pinggan tu tau. Siap makan lagi sikit-sikit belen-belen dekat tulang tu. So rasanya kalau baby dia jujur kot, maknanya kalau sedap baru dia makan lah. So kesimpulannya memang sedap. Okay? Okay, bye. Jumpa lagi. Bye. Siapa suruh ambil tunang tu letak balik? Okay, dah habis ni TV.